Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa qala Allah Ta'ala kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud, hamba-hambaku yang beriman itu sedikit rehatnya di waktu malam, dan di waktu sahur mereka beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, pada ibu, ayah, bonda, ikhwafillah, semuanya yang dicintai kerana Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum wasiru ala barakatillah. Alhamdulillah, pada kali ini kita akan membahaskan satu tajuk, satu ibadah, satu perkara yang sangat-sangat istimewa, satu perkara yang paling banyak dalam ibadah itu dipuji oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Suatu ibadah yang dicintai oleh Allah, dikasihi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah tahajud, solat di waktu malam. Subhanallah. Alhamdulillah walillahil hamd. Di saat negara kita, di saat kita diuji oleh Allah di saat ini dengan ujian-ujian dalam kehidupan yang semakin hari semakin dahsyat, maka manusia mencari solusinya ketika mana kita melihat di dalam masyarakat kita, negara kita, dalam kehidupan kita hari ini, betapa manusia itu begitu hina kehidupannya kerana mencari solusi tidak dengan cara dan jalan yang ditunjukkan oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketahuilah, annal syarafal mu'min qiyamul lail. Sesungguhnya kemuliaan seorang yang beriman itu adalah pada tahajudnya. Sejuta manusia, seluruh manusia nak menjatuhkan kita, Allah tak akan jatuhkan kita selagi mana kita menjadi seorang penegak solat waktu malam. Biarpun 1000 manusia membenci kita, siakan sejuta orang pandang hina pada kita, di saat ini ketika kita diuji oleh Allah, maka ketahuilah kita adalah mulia di sisi Allah selagi mana kita menjadi seorang yang menegakkan solat tahajud di waktu malam. Ketahuilah kemuliaan kita adalah pada tahajud kita. Kerana itu seorang suami akan mulia di hadapan isterinya ketika mana suami itu seorang yang menikmati, pecinta, penikmat solat tahajud di waktu malam. Seorang isteri akan mulia di hadapan suaminya ketika mana seorang isteri itu adalah seorang yang menjadi penegak solat di waktu malam. Seorang anak akan mulia di hadapan ibu dan ayahnya ketika mana seorang anak itu bertahajud di waktu malam. Ibu dan ayah, seorang ayah, seorang ibu mulia di hadapan anak-anaknya ketika mana seorang ibu dan ayah itu adalah mereka yang mendirikan solat tahajud di waktu malam. Maka marilah pada saat negara kita dan kita semua diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ini, ya, Allah Ta'ala telah menunjukkan jalan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menunjukkan pada kita di saat-saat yang getir ini. Bacalah sejarah kemenangan Islam ketika perang Badar di bulan Ramadan baru-baru ini adalah bermula dengan air mata tahajud, bukan dengan kekuatan pedang, bukan dengan logistik persenjataan. Kemenangan Islam di bumi Palestin, ramai yang kongsi Hamas itu solat subuh di waktu malam. Bukan hanya solat subuh, tapi kekuatan mereka itu adalah pada tahajud mereka. Kerana itulah para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam, mereka diuji lebih hebat daripada kita hari ini, tapi mereka menjadi insan yang tabah, yang mulia ketika mana mereka mendirikan solat di waktu malam. Subhanallah, alhamdulillah.
Maka marilah di waktu dan di saat Allah sedang menguji kita hari ini, Allah sedang mengatur. Tidak ada kebetulan apa yang berlaku dalam hidup kita ini. Tidak ada yang kebetulan. Kita lahir ke bumi ini, kita tidak boleh memilih siapa ibu dan ayah kita. Begitu apa yang berlaku di saat ini, bukan kebetulan. Tapi yang berlaku ni adalah aturan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Uzlah, kita tidak boleh keluar ke mana-mana. Kita di lockdown kan, kita di kuarantin kan, kita sedang diatur oleh Allah untuk mencari Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuba kita lihat viral video-video seorang ayah dan ibu yang terpisah daripada anak-anaknya di ICU, yang menangis, yang sayangkan mak dia, ayah dia tak boleh balik kampung, yang sudah menemui Allah Ta'ala, meninggalkan dunia ini kerana penyakit dan sebagainya. Mereka sedih, mereka menangis. Ketahuilah bahawa sesungguhnya Allah Ta'ala mencintai kita, Allah menyayangi kita, merindui kita, melebihi kita sayang pada mak ayah kita, kita sayang pada anak-anak kita dan segala-galanya. Maka Allah itu turun di langit yang dunia ini. Allah turun mencari hamba-hambanya. Subhanallah. Maka beruntung orang yang bangun di waktu malam. Ya. Kerana sesungguhnya semua orang boleh berjaga malam. Ada yang menonton bola sepak, ada yang buat pekerjaan yang lainnya. Bukan semua yang dapat menunaikan solat tahajud. Ila ibadihi al-mustafa. Sesungguhnya tahajud itu adalah hamba-hamba pilihan Allah Ta'ala, penikmat tahajud itu. Kata Ibnu Qayyim al-Jauzi rahimahullah ta'ala, separuh dunia ini sudah syurga bagi dia. Maka insya-Allah saya mengajak dan menyuruh kita tidur lebih awal, kita azam dan kita niat. Ibadah yang Nabi SAW sebut, kalau kita niat saja, niat dah malam ni nak bangun tahajud, tiba-tiba kita tak terkejut, Allah Ta'ala beri pahala yang lebih. Subhanallah. Apa dah lagi sekiranya hari itulah hari yang terakhir dalam hidup kita. Moga Allah Ta'ala memilih kita menjadi salah seorang penikmat solat malam. Kata para ulama, ka'an nujum fil layl, rumah-rumah yang di dalamnya itu mereka bangun bertahajud di waktu malam, ka'an nujum fil layl, seumpama bintang-bintang di langit. Sebagaimana kita lihat di langit ada bintang dan bulan, begitulah Allah, para malaikatnya melihat di bumi ini terpancarnya cahaya daripada rumah-rumah yang ahlinya bangun bertahajud di waktu malam. Maka marilah kita mencari solusi, mencari jalan keluar kita. Kata para ulama, kenapa kita gagal bangun tahajud di waktu malam? Tidak lain dan tidak bukan, kita terbelenggu dengan dosa-dosa kita. Bahkan musibah yang berlaku hari ini semuanya kerana dosa-dosa kita, dosa dan dosa yang terlalu banyak yang sudah kita melupakannya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang mewajibkan dirinya tahajud di waktu malam. Di situlah kita mencurahkan isi hati kita. Allah Ta'ala tahu isi hati kita yang paling dalam sekali. Maka curahkan, luahkan. Itu tempat curahan. Maka Allah bertanya di langit ketika turun ke bumi ini, manakah hamba-hambaku yang mohon istighfar, aku nak ampunkan dosa-dosanya. Siapa yang ada hajat, siapa yang ada masalah, masalah hutang, masalah kewangan, masalah kesihatan, semuanya curahkanlah kepada Allah, bukan di media sosial, bukan kepada suami isteri, ya, kerana mereka pun manusia, mereka banyak masalah. Maka kita silap dalam mencari solusi kehidupan ini. Maka di sinilah disebut amalan yang paling mulia, yang menentukan kedudukan seseorang di sisi Allah Ta'ala, itulah mereka yang bangun bertahajud di waktu malam. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Hamba yang beriman itu sedikit rehatnya di waktu malam. Wabil ashari hum yastaghfirun, dan di waktu sahur mereka beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga insya-Allah kita semua Allah Ta'ala pilih di kalangan hamba-Nya yang bangun bertahajud di waktu malam. Allah redai kita, Allah beri syurga kepada kita semua, Allah ampunkan dosa-dosa kita insya-Allah. Barakallahu fikum, wasiru ala barakatillah. Mohon ribuan kemaafan. Moga Allah Ta'ala memilih kita di kalangan hamba yang insya-Allah mencintai, merinduinya, pertemuan dengannya. Yang disebut dalam Quran, tatajafa junubuhum 'anil madaji'
yad'una khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hamba-Ku yang beriman itu, mereka menjauhkan lambung-lambung punggung mereka daripada peraduan tidurnya. Kerana apa? Kerana mereka itu amat takutkan murka dan neraka Allah. Dan mereka itu mencintai, merindui pertemuan dengan Allah, rahmat, ampunah, redha dan syurga Allah Subhanahu wa taala. Moga kita terpilih penikmat solat malam tahajud. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.